Assalamualaikum, sama saya Zuki. Hari ini saya nak jawab soalan-soalan yang telah diberikan kepada saya. Jadi, inilah saya nak jawab soalan saya. Soalan hampa, maafkan saya. Kita mula dengan soalan pertama. Siapa Oyut tu sebenarnya? Oyut tu? Dia isteri saya punya ni, apa benda ni? Alah, apa ni? Orang gaji ke apa? Bukan. Oyut isteri saya punya sepupu. Oyut kira bapa mentua saya, iaitu bapa isteri saya. Bapa dia. Bapa dia, dia beradik dengan bapa isteri saya. Bapa ah. Dalam sebuah video yang dihasilkan, berapa lama masa yang diambil untuk siap dan termasuk editing sekali? Terima kasih. Okey, kita tengok pada apa benda ni, pada keadaan. Saya selalu ambil masa untuk shooting tu dalam satu hari. Dan untuk editing tu dalam masa satu hari juga. Kau nak ikutkan perjalanan dia tu, 2 hari je. Tapi nak cari idea tu, tuan-tuan. Masya Allah, Masya Allah. Minum ayat tebu, minum dah. Pening otak macam dah pecah, tuan-tuan. Kalau zirafah minum air Milo panas, lepas tu air tu masuk ke perut, time dekat leher tu dah sejuk ke masih panas? Ha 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 ha. Eh, tak pernah terfikirlah pula nak fikir pasal air yang zirafah minum. B, kalau zirafah minum air Milo panas, kalau dia masuk ke perut, air tu dah sejuk ke panas lagi? Sebab leher dia panjang. Air tu jadi keruh. Air tu jadi keruh sebab banyak kahak. Zaman sekarang ni, jirafah ni, dia ada pemanas tu dekat leher dia. Minum sejuk-sejuk, masuk dalam panas. Nak tanya, macam mana dapat nama Zuki ni ada tinggal satu I ke? Nama betul saya sebenarnya Zulkifli bin Muhammad. Tapi saya kan berasal daripada Kelantan. Jadi orang Kelantan ni tuan-tuan, orang kampung saya ni, duk panggil saya Zuki. Ha, Zulkifli. So diorang panggil ni Zulkifli. Zuki, Zuki. So kalau datang KL ni tuan-tuan, kenalah modernkan sikit. Zuki. Ha, Zuki. Nasib baik bukan pu. Masuk jamban nak kecil, tengok tahi terapung, haish. Nak tekan flush pun serba salah. Macam mana nak kincin? Itu soalan kau apa tu? Dik, jangan minum ketum, dik. Minum ketum macam tu, dik. Kan? Tak tahu soalan kau, jawapan kau, nak tanya kau, nak ucap kau, nak bagi ucapan kau, nak berpantun kau tu, saya tak faham, dik. Sekali lagi bagi soalan yang tu, saya block tu. Ha? Tolong lah. Nak kincin. Apa benda siut? Assalamualaikum. Kenapa tak buat video dalam dialek Kelantan? Best kan? Best. Kita ni best. Kalau kita nak buat dalam bahasa Kelantan, boleh sangat best. Tapi ramai duk best. Kawai best. Dulu kawai nak buat doh. Alay rasa ratai. Video kawai nak rasa ratai lah. Tapi orang tak faham lah. Orang dah tanya kawai, nak apa mu buat tu Zuki? Kawai royak video lah ni. Nak apa aku tak faham Zuki? Padahal orang tanya kawai tu, orang Kelantan. Bodoh dia. Saya ni akan buat dalam macam-macam bentuk bahasa lah kan. Ada bahasa, bahasa Kuala Lumpur sama Melayu, bahasa Kelantan, bahasa Sabah bahasa. Ha, ramai orang dah percaya apa saya boleh boleh buat video dalam bahasa Sabah kan. Sebab dulu kan saya belajar kan, saya belajar di sana di saya punya asrama tu. Ramai kawan saya orang Sabah bahasa. Nah, kalau dah Kelantan berkawan dengan orang Sabah, jadilah Kelan Sabah. Kelan Sabah. Ba, demo market dah ba. Demo market. Jika Zuki diberikan peluang untuk jadi Perdana Menteri, apa Zuki akan buat untuk negara? Saya akan buat stesen kereta api dekat daripada Johor sampai Kelantan. Stesen saja, kereta api tak ada. Saya akan pecahkan setiap negeri, Kelantan, Kedah, Melaka ke apa. Pecahkan biar dia hanyut kat laut. Kadang-kadang orang nak pi balik Kelantan. Mana Kelantan tadi kat depan ni? Oh, nu hanyut sana dah. Oh, kena pergi jauh. Kalau kita kerja kat Seremban, tapi kita duduk dekat KL, nu kadang-kadang 8 jam jalan nu. Sebab Seremban dah kat sana dah. Hanyut.
Dia macam tu lagi best. Saya akan terbangkan anak-anak yatim dekat dunia ni. Anak-anak yatim dengan anak budak-budak tahfiz akan terbangkan ke Mekah. Zuki pernah kena reject dengan gadis tak? Ke memang tak laku langsung? Ha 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 ha. Cakap cantik sikit tuan-tuan. Saya ni kalau petik tak jari ke tuan-tuan. Bersepah main ni. Ni. Bersepah main ni. Apa benda yang main? Kucing. Saya ni tak pernah nak pergi ayat awet ke yang nak cahai. Buat apa tu? Hey, apa bikin? Sudah makan ke? Tak pernah. Awet yang datang kat saya. Macam tu je dia datang. Aku bagi ya. Dulu. Alhamdulillah setakat ni pernah kena reject sekali je. Itu pun masa saya kerja dekat zoo dulu. Sedih. Zuki dengan Oyut orang mana? Saya berasal daripada Kelantan, Alustak. Tapi saya sudah duduk di KL ni sudah daripada saya darjah 2 baru. Nah, emak saya kan, emak saya orang Kelantan, bah. Tapi ayah saya ni orang Jakarta gitu. Ya, napa tu? Oyut baru. Aku tak pernah fikir bah Oyut berasal dari mana. Tapi kejap ya tanya. Bi. Ya. Dari mana bah Oyut berasal bah kau tu? Dari sungai. Dari sungai bah kau? Dari mana bah tu? Gombak. Oyut berasal dari Gombak, bakau. Oyut berasal daripada Gombak. Nah, istri saya tadi cakap berasal daripada Sungai Gombak. Sungai Gombak. Jadi Oyut tu ikan lah. Okey, itulah dia sedikit yang saya boleh jawab lah. InsyaAllah saya akan buat lagi. Okey bah. Assalamualaikum, saya ucapkan jangan hisap gam dan jangan hisap ketum. Sebab ketum tak boleh hisap, kau boleh minum saja kau ni. Air aku tumbuk pula.